Okey bismillahirrahmanirrahim. Um terima kasih. Eh. Anyone yang yang join tak ada masalah. Um sebab sebab bila bila saya ditanya sebarang soalan, uh, bila saya menaik tu dah lambat. Lah tu dia tak puas cerita. <laughs> okey, okey Jadid. Um saya buka balik EJ. Sekejap eh. Ya. Okay, Cik dia nampak uh, chat apa sekarang? Ah uh, EJ EJ. Okey, ejen EJ nampak empat time frame tidak juga. Ha oh, ya ke? Okay. Yeah. Hmm. Mm okey. Ada. Orait. Okey. Um okey first kita tengok untuk baca weekly. Maknanya kita tujuan weekly adalah kita nak membaca, kita nak menjangka untuk perjalanan seminggu ni. Kita nak tahu apa yang mungkin berlaku sepanjang minggu ni, eh. Jadi kita dah tahu di weekly cuma ada satu candle saja. Eh, dia tak dia tak boleh ada ada banyak-banyak candle. Satu candle saja di weekly. Dan kalau kita tengok kat weekly, yang kita nampak ini dalam 4 minggu yang lepas eh. Ini adalah uh, bacaan momentum cell Okay, momentum. Kenapa saya kata momentum? Okay, first kita buat BB dulu. Nampak tak candle? Di luar BB. Right? Ya. Yeah. Ha, jadi <coughs> sebab kalau kita tengok semua sekali dan kita pun tak jelas apa yang kita nampak so kita akan confuse right so sekarang satu kita nampak momentum momentum sell lah dan dan kedua uh, kita lihat garisan lobi bb ni masih kembang ke bawah eh satu dan kedua garisan mid bb pun ke, masih ke bawah bermaksud trend untuk untuk ke bawah untuk jatuh tu dia masih ada lagi masih ada lagi dan ini di weekly jadi weekly weekly ni kuat ni Ah, ha, itu jadi bermaksud <coughs> trend di weekly masih lagi downtrend. Hmm. Up candle masih lagi di bawah gasami BB. So di sini dia punya pergerakan dia. So masih lagi downtrend. Jadi entry entry terbaik dah tentunya downtrend. Sebab kalau kita float dalam keadaan downtrend adalah lebih selamat. Ah, ha. okey. <coughs> Saya kembali kembali kepada sini. So, bila kita nampak macam benda, sekarang bila kita letak garisan penuh BBMA hmm. kita nampak bang ada satu-satu setup sini. Ni re-entry cell. Okey, persoalan dia ada tanya saya. Soalan yang sama dululah saya dok tepi fikir uh, adakah apabila candle naik, dia mesti menyentuh garisan 510 hal? Ah, ialah al-maklumlah biasa kita mula belajar, kita akan ikut buku kan. Kita ya, betul. Ya. Buku 100%. Tapi sebenarnya buku tu hanya sebagai panduan ha, Dia kata dia naik Sebab garisan yang merah ni Perjalanan purata 10 candle Garisan ni Yang biru ni purata perjalanan 5 candle Jadi sama ada dia nak naik atau tidak Atau menyentuh atau tidak garisan 5-10 Kita tak tahu Cuma Cuma kalau kita kan kita nampak Yang candle ni berjaya menyentuh garisan ni bang 5-10 ni kan Itu memang dah cantik sangat lah tu Ah ha, maknanya dia bagi bonus loh. Ha. Dan kalau kita lihat pula, abang tengok candle weekly. Nampak tak merah yang jatuh ni? Susah kan? Eh? Ha, tapi biru yang naik ni satu, dua, tiga. Tiga candle ni, tiga candle buyer ni tak boleh lawan seller yang ada kat sini. Jadi, ya. jadi kita nampak bahawa ini adalah momentum. Mana kalau katakan dalam dalam candle dia panggil apa eh? Dia panggil bearish. Eh? bearish bearish uh, kejatuhan kuat ni seller banyak mana market sedang retrace sahaja. Ha, dalam dalam BBMA dipanggil uh, ini adalah reentry sell. Dan, yeah. dan kebanyakan trader BBMA dia sangkut tangan mana? Dia tengok ekstrim ni. Masalahnya adalah <coughs> kita diajar apabila muncul ekstrim buy contohnya di sini, kita dah target dah dia nak naik, betul? Eh? Ya. Yeah. Ha, dan itu pada saya lah personally Salah. Perkataan salah mungkin tak jantik, kurang tepat dah. <laughs> Sebab, ekstrim ni cuma beritahu bahawa market retrace. Market berubah arah, kalau saya menggunakan weekly saja, market berubah arah apabila kita melihat candle mula tutup di atas Mibibi. Sebab, asasnya adalah, selagi candle di bawah Mibibi, masih downtrend. Jadi, kalau kita nak katakan ekstrim buy ni permulaan sebagai kenaikan, Sedangkan candle masih berada di bawah MACD. Kita tak ada bacaan uptrend bang. Jadi market hmm. cuma bagi tahu bahawa apabila extreme buy sahaja bermaksud ini adalah retracement. sebab dalam MA bila ada extreme buy, eh, sorry extreme sell, dia ada TP wajib. Ya ya yeah. Aa, jadi dan TP wajib. Dan kalau saya masukkan lagi garisan MA 50, kita nampak MA 50 ni perjalanan yang sangat kuat, perjalanan trend. Yang dia rapat dengan Mi Bibi Bermaksud Kejatuhan masih lagi kuat Sebab dia membawa perjalanan 50 candle Market kalau naik pun dia cuba retest macam ni kan Dia cuba sentuh garisan EMA 50 kan Nampak? Yeah. Bila dia sentuh bang dia punya jatuh memang panjang ha, Sebab uh, <coughs> Kedudukan garisan EMA 50 di weekly ni sebenarnya adalah kedudukan-kedudukan di monthly Jadi bila monthly itu adalah kawasan-kawasan tertinggi untuk sepanjang bulan tu bila dia dapat touch MR50 bang, memang kawasan memang paling cantik, paling kuat untuk setiap bulan. Hmm. Itu maksud dia. Jadi apa yang kita nampak, bila ada momentum, kita nampak re-entry. Ha, ini yang kita tunggu. Ha? Dan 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 maknanya daripada minggu lepas, kita menunggu satu setup yang dia panggil re-entry sell. Di weekly. Sehingga ke minggu lepas, masih belum lagi ada sebarang jatuhan. Ha? Belum. Dan bila kita lihat di daily, Okey, cuba abang tengok. Nampak tak MA50 dah mula keluar? Ya. Ha, itu tanda dia market dah mula membuat suatu tandaan bahawa in any time, in any time from now, uh, dijangka berlaku jatuhan. Sebab hmm. di weekly ada entry kan? Cuma di daily ni sebab daily ada 5 candle setiap minggu. Eh? Ha? Jadi dia nampak banyak. Dan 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 kita nampak di sini sideways. Alright. Jadi, dalam BBMA, apabila muncul sideway di time frame kecil, maka ia akan memberikan re-entry di time frame besar. Ya. Yeah. Small di sini adalah di daily. Besar di sini adalah di weekly. Ha, jadi, satu lagi yang kita nampak, kalau saya besarkan eh, sekejap eh. Saya besarkan. Um. Okay. Ha, kalau betul-betul kita nampak kan, yang merah ni, uh, uh, candle apa? Yang merah ni. Ada yang macam, macam, Ya? Ya macam momentum. Bukan. Tahu tak? Yang ni bukan ah, ni ni. Ah, yang merah ni. Ah, oh, ya. Oh, ah. Ya. Kena apa? Arah. Betul. Ah, ini arah kuku. Kita dah tahu apabila muncul arah kuku akan ada apa bang? Re-entry. Yes. Yang hari ni ya bang. Re-entry ni bang. Oh. Abang bayang tu sebab bila, pandang besar, abang akan nampak besar dia nak pergi bang. Jadi kena kena sabar. Jadi apa yang abang nampak kat sini adalah kawasan-kawasan tertinggi untuk minggu bang. Untuk minggu ni. Kawasan tertinggi untuk minggu ni. Hmm. Ya, ya, faham. Ha, jadi jadi maknanya kalau abang tanya saya, mata saya sell ya bang. Tak ada buy. <laughs> Memang saya sell aja. <laughs> dan untuk nak validkan jatuhan ni, kita tunggu dekat 4 jam. Okay. Tengok eh. Empat jam ada top BB. Empat, empat jam ada low BB kan? Ya. Yeah. Right. Dan satu lagi di empat jam, abang tengok, nampak tak ada kawasan sel? Stokastik. Dan stokastik yang kawasan sel ni bang? Allah. Um, okay, stokastik yang ni lah lebih rendah daripada ni. Betul? Ya, yeah, ya. Yeah. Tetapi, candle yang di sini, adalah lebih tinggi daripada yang ni. Nah, okay. ada bentuk-bentuk bearish divergence. Ya, ya. Ah, yeah. ha, dia dah bagi tahu dah bang. Cuma dia nak jatuh tu bukannya masa satu hari Ah, dalam ha, masa. Sebab dalam BB, kalau kau tengok BB ni kan, selagi low BB ni tak kuncup, eh, tak kuncup, bermaksud kejatuhan besar tu belum berlaku lagi. Pasal apa? Sebab nak berlaku kejahatan besar, empat jam dia mesti buat momentum. Macam ni dia momentum kan? Kan? Yeah. Batu Be flat. Dia kena momentum, dia kembang, batu dia terjun balik. Ha, itu pergerakan besar. Cuma hari ni, pergerakan kita adalah lebih kepada bacaan-bacaan untuk re-entry sell di daily. Bila kita nampak bentuk ni, dia empat jam, bermaksud dekat daily ada bacaan re-entry, re-entry sell. Okay, satu lagi. Mak tengok candle-candle di diri Kat body ni hmm. okay, body Body sini, sini. Ha. Ni kawasan kawasan yang kita panggil sebagai apa? Line of fire Maksudnya adalah daripada body hari Jumaat ke eko Eko paling tinggi lah Jadi inilah kawasan-kawasan yang terbaik untuk kita nak sell Setakat hari ni dia dah open dia dah open, dia dah test ke atas, baru tu dia dah jatuh kan. Bermaksud dia dah pergi kawasan land of fire, kawasan-kawasan tertinggi untuk minggu lepas. Dia dah pergi lah Jadi ya, untuk ya. ini, dia akan test sedikit sebanyak untuk dia nak buat jatuhan. Ha, kalau kita nampak dekat 4 jam, memang kita nampak sekarang dia nak buat re-entry buy, betul. Tapi time frame 4 jam. Cuma trend besar tu kita nampak, di daily adalah re-entry re sell. Jadi entry yang terbaik untuk hari ni bang, sememangnya sell. Sememangnya sell. Tapi untuk untuk sell membentuk jatuhan yang jelas di H1, dia perlu ada full setup. Ya eh. Bermaksud kekuatan dia datang bila ada candle tutup di bawah garisan EMA 50 di H1, eh dan juga ada momentum sell. Ni. Ah, uh, candle turun naik, turun naik, turun naik sebenarnya kat sini, ini bang, inilah kawasan-kawasan terbaik untuk kita nak sell. Ha, masuk dan bertahan. Itu yang itu penting. Dan sejauh mana kita nak bertahan. Okey. Abang nampak kan SMA si 50 di daily? Ah, ha? ha, itu EMA 50 di daily adalah kawasan-kawasan resistant di weekly untuk sepanjang minggu ni. Jadi sebarang entry kita mesti wajib bertahan mampu untuk bertahan daripada harga semasa ni sampai EMA 50 sebanyak 130. Ambil lah 140 pip. Okey? Eh? Jadi sebarang entry kita sell nak atau tidak, kita mesti tahu bahawa untuk minggu ni kalau kita nak bertahan sekurang-kurangnya 140 pip. Boleh? Ya ya. Ha, ada lima orang. Jadi bila kita nampak tu Bermaksud kita dah boleh buat kita punya Pengiraan. Sebagai contoh Ada jalan grup ni Depo 1000 Jadi dia nak menggunakan volume 1 pip bersama 1 dolar Bermaksud dengan account standard di XM ni Dia hanya meletak 0.01 ha? 0.01 hmm. Tapi meletak 0.1 Bermaksud dengan 1000 dolar tu Dia boleh untuk ajak, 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 ajak. Se uh, Sehingga 1000 pip Eh, sehingga 1000 pip. Jadi bila kita tahu kita punya floating ni mampu bertahan mampu pergi ke 140 pip bermaksud kalau tuan-tuan masuk 0.1 eh account standard dengan bermodal 1000 dolar, tuan-tuan mampu untuk bertahan sehingga 1000 pip. Maknanya tuan-tuan tak boleh MC. Jelas eh? Ya Ah ha, jadi entry tu penting, tapi kena tahu state entry kita bang memang ada floating. Dia akan turun naik turun naik, tapi trend mesti betul habis floating, kita kena tahu berapa banyak yang mungkin boleh floating So based on sekarang setiap di hmm. EJ jangan kita 140 pip untuk kita bertahan. Jadi kalau okay. nampak kurang sekalipun tak ada masalah, tak ada masalah. Tapi yang penting kena jaga. Tapi janganlah kita kita gunakan 100 dolar masuk 0.1. Bermaksud kita hanya bertahan berapa pip? Berapa pip? 0.1 $1, $1. Ah, kalau kita kalau kita modal $100, kata bang, kita letak 0.1 bermaksud maksimum maksimum kita boleh bertahan tak termasuk modal eh. Modal katakan kita dah kita teruk tepi sebab modal mungkin kita gunakan daripada daripada apa uh, ada free bonus kita dapat contoh eh. Bermaksud kita mampu bertahan maksimum 100 pip. 100 pip bagi punya EJ dia terbang naik weekly, uh, weekly uh, apa Lima sepuluh hari pun Emma lima tahun daily ah, makna dia dekat eh? sini bang Kita akan MC Jadi, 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 jadi penting untuk nak, untuk kita nak pastikan Bahawa entry-entry kita adalah entry yang berada di zone yang betul satu hmm. Dan juga kita ada entry yang mampu bertahan dengan modal yang kita ada Nah, hmm. Okay, setakat ni ada sebarang soalan? Hmm. Hmm. Ada sebarang soalan? Insta. Apa dia? Ma? Dalam keadaan sekarang ni apa EJ tu macam kalau kita nak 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 katakan buy tu dia ah, ah. dia ada dia dia feel nak break 50 tu kan Okey, yeah. kalau kalau katakan kita nak buy atas sebab apa dan timeframe apa kita nak buy? Buy yang kita nampak hanya di kawasan-kawasan timeframe. Aje ha, eh. Sebagai trader setiap entry kita mesti mengikut trend yang besar setiap minggu. Trend yang besar setiap minggu adalah di, di weekly dan di daily. Right. Mm. Kalau, kalau katakan kita nak buy sekalipun, mm. yang saya nampak sekarang dekat 4 jam ya. Ni. Kalau nak buy. Kenapa 4 jam? Abang nampak tak dekat dekat H1? Stokasi kau sama mana? Baik. Kau buy kan? Buy. Buy sebab dekat 4 jam break entry buy. Tapi kena ingat, bila, bila, bila 4 jam, sedangkan di Delhi berada di kawasan-kawasan Sell tak kuat hari ini, maknanya tak kuat lah, tak, tak kuat. Memang kena main. Saya kalau saya saya trader yang mengikut tapi yang besar, apa yang saya akan buat? Saya, saya layer je. First, MM macam saya cakap tadi, saya akan ambil daripada atas ni. Sekejap eh. Saya tunjukkan saya nak layer kat kawasan sini. Sebab hari ini saya, hari ni saya fokus untuk sell goal eh. Saya punya goal bayar itu saya dah tp Jumaat naik banyak kan ha, ah yeah. modal untuk profit ya eh um, saya tandakan okey apa nampak dekat body ni Eko sampai body kan ya ni ni ah ini, ini. Ha, ini kosong-kosong yang saya nak layer Ini tempat dia jadi kalau dia naik sekalipun sebab apa dia nampak bang sekejap Allah dia dia macam ni. jika kalau di di 4 jam ni naik, naik tetapi tidak ada kawasan-kawasan uh, apa? tidak ada mark ada momentum buy, contoh tak ada momentum buy, maka ini akan jadi market hilang volume. Eh. Jadi market volume bermaksud di H1 stochastic mungkin berada di sekitar kawasan ni. Eh? Dan di 4 jam kita akan nampak dia akan berada di 5.10 high. Jadi kalau ni berlaku bang, memang tempat yang sangat cantik untuk sell. Sebab saya memang tunggu market dalam volume. Itu yang memang saya tunggu selalu. Ha, sebab market dalam volume di time frame H1 adalah re-entry di time frame yang besar. Di H4. Hmm. Itu bentuk dia. Banyak banyak bentuk sebenarnya. Sebenarnya kalau kalau katakan <coughs> antara cara nak kita nak dapatkan entry-entry terbaik, abang cari <coughs> re-entry di time frame yang besar Market hilang volume tapi kecil. Memang tempat dia pusing. Memang tempat dia pusing. Saya bagi contoh. Okey, setakat EJ ni dah, dah faham eh? Faham saya pun. Faham. Eh? Kasih, okay, ibu. good. Sekejap, saya, saya cari contoh uh, sebab minggu lepas saya sempat tengok pun sekejap eh. Okey. Okey. Mereka nampak tak? Uh, Okey, sebenarnya dekat weekly kita nampak rentry buy kan? Boleh nampak goal weekly rentry buy? Ya, yeah, ya. Yeah. Okey, nampak tak? Apa benda yang dekat Rayleigh ni? Bagi dalam volume. Yes, betul. Abang tengok stokastik dekat Delhi. Kau sambai kan? Ya. Yeah. Ha. Dia punya kunci. Stok. contohnya, Stokasi di Delhi. Kau sambai. Then di sini ada market volume. Abang buka tak payah besar bang. Ini -in re-entry buy tau. Itu sebab saya layer kau-kau. Jumaat. Saya layer dan saya dah tipi lah. Dapat lah sikit. Ha. Memang penuh. Saya, saya, memang penuh saya, saya layer. Then uh, apa saya buat? Lepas tu kemudian saya, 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 dah, dah, dah tipi. Dan, dan apa saya buat? Saya menunggu. Saya menunggu pula untuk untuk pertemuannya. Memang 50 dengan low BB. Saya nak tunggu jikalau hari ni gold kan? Stokastik turun dekat kawasan ni. Right? Ha, memang cantik. Memang cantik. Memang cantik sebab yang jelas untuk hari ni gold dia ada momentum. Kalau momentum ada ada re-entry. Kuat bang. Ni kuat nak naik. Dan juga di daily kalau kita tengok ada momentum buy. Ni perjalanan sangat jauh sebenarnya, sangat-sangat jauh. Ha, jadi kunci dia sekali lagi nak dapat nak dapat entry cantik <coughs> stokastik kau sampai time frame tu sendiri abang akan dapat market lang volume. Tapi kalau abang dapat momentum sell tak payah memang dia nak terjun balik. So tunggu ada ada market lang volume tak besar dia ada re-entry. Jalan. Inilah tempat dia memang memang tempat nak entry. Ha. Huh? Um ada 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 soalan soalan lain? Ada sebarang soalan? Kita ada 6 orang ni. Kita ada 6 orang. Din, P9, Auxen, Mat kimi. Mohamad I Ideza iPad dan Wazir. Ada ada sebarang soalan? Silakan. For sure ada soalan sebab masa masa trade hari ni kan nampak saya tak cantik. Selain daripada EJ ada ada sebarang soalan? Ya, yeah. saya pada ha ah, newsiti ambe ay okey tuan, tuan saya offkan audio tuan-tuan hanya boleh dengar suara saya saja sahaja. dan uh, kita communicate menggunakan uh, chat eh so saya ada post soalan em um, saya buka pada sebarang soalan pada semua eh. Dia kalau ada jika ada sebarang soalan. So, tadi EJ a uh, EJ saya dah jawab eh. Ha? Uh, a Tuan Mayudin punya soalan. Si sila tanya eh. Uh, nanti nak track nanti kan kalau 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 tak jelas macam mana nak baca susah juga. Saya saya tunggu sebarang soalan lagi. Um. Okay. Okay, EU. Okay, bagaimana dengan EU? Uh, sekejap. Um, EU. Alright. <coughs> ah, EU ni tuan-tuan. Weekly nampak apa? Tengok weekly. Jelas sangat weekly. Eh, weekly di kawasan re entry buy. Ah, tapi jangan tengok weekly punya stokastik. Ah. tengok weekly punya stokastik. Memang rasa macam nak jatuh. Bila kita nampak re-entry buy di weekly, bacaan buy dia bermula dekat daily ni tuan-tuan Allah ha dekat daily ni sebab stochastic daily di uh, di kawasan buy dia bermaksud di weekly re-entry buy nanti bila naik dia dia naik kawasan setakat kawasan sini tentu prepare untuk nak sell ha, Untuk nak sell pada ketika itu ha weekly ni eh. baru baru boleh gunakan kat sini sebab satu candle weekly ada lima candle daily minggu ni daily akan bergerak dulu so jangkaan kenaikan untuk EU tuan-tuan adalah di kawasan-kawasan top BB ni Okay, first kita tengok kedudukan candle. Kita nampak eh, apa yang telah muncul, apa yang sedang muncul. Ini adalah arah kukuh buy. Jelas ni tuan-tuan, arah kukuh buy. Right, dan uh, nampak tak tuan-tuan? Uh, -tuan? ha, saya menunggu retracement sebenarnya untuk EU ni. Saya menunggu, moga-moga ada rezeki untuk kita. Untuk EMA 50 ni tuan-tuan, bertemu dan berada di luar low BB. Ha, jadi kalau ini muncul, dan dalam masa yang sama, um, stokasi di kawasan buy ni tuan-tuan, uh, memang memang kita apa kita nak buat, memang buy lah. Uh, jadi, ini akan menjadi kawasan-kawasan terbaik untuk buy. Uh, buat masa sekarang, saya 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 belum masuk ke right entry lagi. Sebab saya nampak you memang ada kekuatan. Eh, minggu ni tuan-tuan, kita nampak yang USD lemah. Uh, saya buka USD. Okay, tuan-tuan uh, nampak USD. Huh? Sekejap eh, saya buka ini ni H1 ok tuan-tuan nampak USD ha. tuan-tuan dah boleh baca USD tuan-tuan tahu dah apa yang mungkin berlaku minggu ni <coughs> ok untuk untuk hari ni USD nampak tak dia dah buat momentum sell ha. kalau nak tahu siapa yang EU tu EU ni bacaannya terbalik dengan index USD memang terbalik ha. kalau nak tahu terbalik macam mana ha, buat lah buat Barulah nampak kalau dengar saya cakap aja tak faham. Sampai bila pun takkan faham. Kena buat homework. Ha. So bila ada momentum sell, kita tahu akan ada akan ada re-entry sell dekat kawasan sini. Jadi bila gunakan 4 jam, mungkin mata kita tak apa jelas. Jadi kita gunakan H1. Ah ha, tonton tunggulah. Ya. Top BB. Ha? Top BB nak jumpa kawan baik dia memang 50. Kita tunggu. Jikalau dia bertemu dan pada masa yang sama Sokasi buat dekat kawasan sini sel. Ha memang memang cantiklah tuan-tuan. Memang cantik mengatakan bahawa USD lemah. Bila USD lemah, apa akan jadi pada EU? Ha EU naiklah. Ha <coughs> dia <Dari> terbalik. <coughs> Maka kita akan nampak EU ada peluang buy. Jadi saya tunggu benda-benda ni. Jadi kalau tuan-tuan sebenarnya kalau kalau nak buy kalau ikut uh, sekejap. Tuan-tuan nampak kawasan sini ni. Ha, ni macam consider resistance become support lah RBS. Eh, daripada tertinggi sini, dia berada sini. So tempat-tempat terbaik kalau nak letak by limit pun dekat kawasan sini lah. Berapa eh? Ha, body-body tu. Saya tengok body tertinggi. Ni yang, yang, tertinggi 13.929, 13.90, ini 13.93. Ah ha, tu kawasan-kawasan dia lah tertinggi. Dan kalau katakan saya tak ini saya tak ada sini dan kalau saya buka H1 Ha, ni tuan-tuan, ni kawasan-kawasan dia. Ni kawasan yang kita jangkakan untuk entry-entry terbaik iaitu di antara kawasan-kawasan Mid BB membawa ke MR50. Ha, ni tempat dia. Ha, dan memang kita fokus untuk buy bagi Euro USD pada hari ini. Eh? Ha? Dan jangkaan kenaikan, jangkaan kenaikan untuk minggu ni tuan-tuan paling tinggi. Jangkaan kita mencecah sehingga ke top BB ataupun cantik dekat ekor ni. Ha, ni. Ni. Sampai tidak, sama-sama kita tunggulah. Jadi jangkaan berapa jauh pip? Sekejap eh, kita tengok sama-sama. Sampai top. 113 pip. itu ah, jangkaan ni. tuan Right? So, untuk hari ni, kita fokus untuk uh, buy Euro USD. Sebab di 4 jam kita nampak ada satu setup. Lepas arah kukuh adalah re-entry. Arah kukuh buy dan diikuti jangkaan untuk re-entry buy. Eh? So, Harap dapat menjawab <coughs> jawapan soalan. Okay, okay. Jadi bila bila kita melihat uh, bila kita melihat USD lemah, jadi Euro USD kita nak buy lah. Tapi kalau USD Canada takkanlah kita nak buy. Terbalik lah kan? Ha. Sebenarnya kalau kalau siapa yang siapa yang gajen lah kan? Ha. Senang cerita lah tuan-tuan. Nak berjaya, tak nak buat kerja, tak dapat apa-apa. Tak dapat apa-apa. Tapi bila pun tak dapat apa-apa. Dengar saya bercerita je. nak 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 berjaya dengar orang cakap buat homework. Homework lebih banyak. Kalau banyak berdengar daripada kurang buat kerja, dia tak pergi mana. Dok takut tu je. Dok takut tu je. Ha, apa yang perlu buat dengar orang bercakap, ambil poin dia, ha, dan duduk termenung buat kerja banyak. Berapa banyak buat sampai kita berjaya tuan-tuan. Kalau tidak, ha, memanglah. Okey, um, saya buka pair USD. Ini kerja saya. Ini kerja saya. Saya nampak. Ha, saya buka semua. Bila saya katakan tadi, saya plan untuk nak buy. Uh, first, saya tengok USD mana. Uh, bottom right. Kunci dia tuan-tuan. Tuan-tuan nampak momentum ni. ni. Bila nampak momentum, saya dah automatic. Dah tahu dah. Lepas ni ada re-entry. Lepas ni ada re-entry. Jadi, bila USD tu dah jelas, dia dah buat re-entry sell. Jadi, kita tahu dah. Bila USD CHF di sebelah kanan ni, pun kita nak sell. UK ha, kita dah nampak pattern dia nampak tak momentum momentum sell momentum sell lepas tu akan ada re entry sell bentuk dia tuan-tuan di UK dengan di UAT uh, index ni hampir sama dia bagi tahu zone dia adalah zone sell clear clear sangat clear dan bila kita fikir goal goal adalah uh, bila USD lemah kita nampak goal naik ha, Sekejap eh ha, kita nampak momentum buy jelas sangat momentum buy kita menunggu kita menunggu re-entry buy. Itu je. Ah, ha, cuma timing tu kita kita kena tahulah. Ha, kalau waktu-waktu macam ni, besok petang biasanya EU dah jalan dulu. Tapi for timing, dia masih mengangkat lagi. Okay, tuan-tuan tengok dekat AUD, USD. Tuan-tuan buka cara macam ni. Tengok 8 time frame, jelas lah kita nampak. Kita nampak, kalau tak nampak satu minggu pun tak ada masalah. Kita nampak hari ni, apa kita nak buat. Ha. Eh? Bila kita nampak momentum buy, ni kawasan re entry by AUDH4 bila kita nampak momentum buy di H4 and U kita tahu lepas ni ada re-entry buy ah ha, dan batu carilah teman tempat yang terbaik untuk kita nak entry ha, tapi trend tu jelas contoh nampak di AUDUSD uptrend NZD USD uptrend euro USD uptrend GBP USD dah dari lah uptrend gold uptrend uk downtrend uchef USCHF downtrend index USD downtrend. Jadi tuan-tuan, buka 8 pair ni, eh, 8 pair ni dah jelas lah. Tuan-tuan tuan-tuan boleh pilih dah. Jadi bila tuan-tuan biasa menggunakan 8 time frame ni contoh sebagai contoh. Kembangkan kita punya fikiran, jangan kita duduk jangan kita duduk dalam dalam dalam, apa macam orang kata apa dulu, macam katak bawah tempurung. Jangan kena ketuk oi kepala. Kena gerak, kena gerak. Ah ha, lebih dari lepas ada USD tu sebab saya buka lain. Tuan-tuan, Abu -tuan, tak ajar saya macam ni. Tapi dia ajar saya bagaimana nak mengenal trend. Bila dah kenal trend, kita kembangkan apa kita faham. Lepas tu saya buka bagaimana pay AUD, USD. Ha, saya dapat tengok. Saya dapat tengok yang Euro USD secara lalu di 4 jam. Di bawah MBB dan MA50. Dia kawasan downtrend. Kawasan downtrend. Jadi bila Euro AUD dia dah kena downtrend, dia akan terbalik dengan AUD USD. Dia kawasan uptrend cuma mencari retracement. Eh? Jadi jadi jelas jelas kita boleh nampak okey ini ada 8 AUD. Kita nampak apa nak berlaku. AUD sebelah kanan, Euro AUD, GBP AUD. Nampak nak kawasan jatuh. AUD CAD, AUD CHF, AUD JPY, AUD USD. Dia masih dari kawasan buy. Okey, tuntut AUD. Saya buka semua sekali tuan-tuan. GBP, jadi bila tuan-tuan tanya sebenarnya, saya buka ni terus. Saya nak tengok sekali lalu apa sebenarnya yang sedang berlaku. Macam sekarang. dah tengok GBP AUD. Dia tengah buat setup. Dia tengah naik, dia tengah retest dengan MBB. Jadi kalau kita nak pastikan eh apa sebenarnya yang tengah berlaku dekat GA ni. Pasal tu saya akan buat satu satu profil yang khas untuk GA saja sebab secara kasar saya dah nampak dah. Oh ni kemungkinan dia nak retest buat re-entry buy kot. Pasal apa? Sebab di sini dia time make Kedua nampak tak? Emma 50 nak bertemu dengan low BB. So saya buka lah GBP AUD. Mana eh GBP AUD? Ha. Benda-benda ni semua kena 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 pergi sendiri. Jangan harap orang lain. Harap orang lain ha. Macam itulah tuan-tuan takkan gerak ke mana pun. GBP AUD ha. Nampak tuan-tuan? Tuan-tuan nampak tak tuan-tuan? GBP AUD Tuan-tuan nampak tak apa yang ada dekat ni stokastik? Cantik sangat. GBP AUD tuan-tuan di kawasan 4 jam ni kebetulan lah. Bila, sebab bila kita scan cara macam ni kita nampak dengan lebih cepat dan kita nampak banyak-banyak pair. Ah ha. Kita nampak kawasan buy. Kita dah tahu apabila muncul kawasan buy di, di 4 jam maka tuan-tuan di daily ni peluang re-entry buy. Re-entry buy daily. Ah ha. Jadi kita kecilkan lagi di H1 kita belum lagi nampak sebarang arah kukuh ataupun momentum buy. Tapi kita nampak apa ni tuan-tuan? Ni makin hilang volume. Bermaksud dia tak ada kekuatan nak jatuh. Tak ada kekuatan. Tak ada kekuatan. Bila kita nampak ada arah kukubai tuan-tuan, tu tanda dia nak naik. Bila ni dia buat arah kukubai, re-entry, momentum, bla bla bla. Kita akan nampak kat sini tuan-tuan. Dia nak naik. Dan nampak tak? Kalau saya besarkan ni. Tuan-tuan eh. nampak tak garisan MA5 dan MA10 ni? Bertemu. Bertemu dengan BBB. Ha, ni lah tempat-tempat cantik buy tuan-tuan. Ha nampak ha so dengan sekali lalu saya pun tak chat hari ni saya tak chat GA lagi saya just sekali lalu saya buka macam ni saya, dan kita nampak yang oh ada peluang untuk buy kat GE ha kat situ so tadi untuk GBP ha saya menunggu apa tuan-tuan tuan-tuan nampak tak ni nampak tak ha? ha ha nampak euro GBP GBP sebelah kanan eh Ni tanda nak naik. Mana? Ah ni nampak GBP cat. Bertemu. Ah uh, GJ. GJ pun dah dapat. Ni semua retracement. Ah cakap pasal GJ. Tadi EJ ah dalam kita punya grup pun ada trade GJ. Okey. Jap, saya pasang empat time frame dengan dengan lebih jelas. Ah uh, tara, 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 tara. Okay. okay, saya buka H1 Okay, tuan nampak? Okay, satu eh Mata tu tengok dekat satu Dua Yang kedua dia lagi tinggi kan? Okay, satu Tuan-tuan tengok tak ni? Arisai ni Rendah kan? Ha, apa benda dia nak beritahu? Dia beritahu sesuatu, dia nak terkejut Tapi di empat jam Di empat jam Dia nak pergi ke mana? Sebenarnya Tengok tapi yang besar Tapi yang besar ada apa? Ada momentum buy Betul? Kenapa ada momentum buy? Sebab permulaan dia ada Arah kukuh buy, re-entry buy, momentum buy Lepas momentum ada apa? Ada re-entry Jadi jatuhan ni tuan-tuan adalah untuk mencari re-entry buy Ni, Ha, jadi kalau kita buka daily, kita tak nampak lah sebab kecil. Buka 4 jam. Tentu nampak lebih jelas. Dah nampak kan? Ini nama dia bearish divergent. Ha. Jadi jatuhan ni tuan-tuan. Kita jangka nak pergi ke mana? 5.10 low di daily tuan-tuan adalah kawasan apa? Kawasan apa di 4 jam? Adalah EMA 50. Ni jangkaan dia. Jadi kita boleh jangkakan yang uh, gym DJ ni tuan-tuan. Untuk hari ni. Untuk hari ni besok ni. Dia eh, nak jangka jatuh mencari kawasan ni. Jadi berapa pip tu eh? Sekejap eh. 176. Maksimum lah. Itu jangkaan kita. Kalau dia sampai ke EMA 50 tuan-tuan. Eh, dan dan dan, dan stokasi ni berada ke bawah ni. Memang cantik untuk buy. Cantik sangat lah tu. Memang cantik sangat. Jadi untuk hari ni. GJ memang kita mencari peluang sell. Apa? Kejatuhan sell adalah untuk mencari target dia untuk mencari kawasan-kawasan 5 10 low di daily. Kenapa? Sebab sebelum tu telah muncul momentum. Jadi bila ada momentum, ada re-entry. Itu yang kita nampak hari ni. Jadi bila kita nak sell GJ eh pair yang berlawanan ni contoh euro gbp dah tentu dalam keadaan buy. Ha, kita buka euro gbp. <coughs> euro gbp eh um, drogibib. Ha. Okey, tuan-tuan nampak? Ah uh, okey. Saya menunggu peluang-peluang buy EJ sebab EJ ni tuan-tuan satu pair yang yang pergerakan dia tak dia tak liar sangatlah eh, dia tak liar sangat. Ha uh, hari tu pun alhamdulillah kita dah dapat entry entry cantik eh. Macam hari tu kita nampak hmm. ah entry kat sini. Uh, cantik. So apa yang saya tunggu? Kita dah nampak tuan-tuan. Ni bertemu ni. Bila bertemu, kita check balik yang besar dia eh, ada momentum. Bila ada momentum, kita tahu bila berlaku pertemuan di trend kecil bermaksud market jatuhan ni, trend kecil ni tuan-tuan, dia dah selesai. Sebelum dia buat trend kecil yang lagi satu, dia perlu retrace. Pasal tu dia, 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 kena naik. Jadi bila dia naik tuan-tuan, ni apa yang kita tunggu, kita tunggu untuk baca momentum buy. Ha, bila berlaku momentum buy, maka kenaikan ni tuan-tuan akan mencari kawasan-kawasan tertinggi di EMA 50 di 4 jam. Kenapa? MR54 di 4 jam adalah kawasan re-entry cell di daily. Ha, itu dia. Itu tempat dia. Jadi untuk hari ini, kita fokus untuk mencari buy bagi Euro GBP. Bila buy Euro GBP, maka GU, maka JJ, kita mencari sell. Dia terbalik. Ha, jadi bila, bila bila kita buka macam ni tadi, tuan -tuan, kita nampak. Hmm, kita nampak yang, okay, Euro GBP ni kita jangka nak naik eh, untuk jiji untuk menjiu ah uh, jadi dia kena jatuh. Ha, jadi itu yang kita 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 nampak. Jadi trend besar ni kita tahu. GBP masih kuat eh, masih kuat eh. Alright, um, ada lagi, ada lagi kita kita masih lagi ada dalam ni ada 8 orang. Ada sebarang soalan last dah 3.47. Ada soalan terakhir tuan-tuan? Saya tunggu untuk soalan terakhir. So saya nak menghabiskan uh, kita punya webinar untuk dah gemas terpendek petang ni. Ada soalan? Kalau ada soalan uh, silakan. Saya, saya, saya nak ambil satu soalan terakhir. Saya tunggu, saya tunggu. <coughs> Okey. Ya. Hmm. DPY Okay, kalau tak ada soalan tak apa tak apa, saya just pick satu pair uh, Bila saya ambil uh, Pair Canada Okay Alright, macam tadi tadi saya katakan Kita dah nampak jelas eh, ni apa ni Cat Chef, Cat JPY, Owl Cat, and Cat Euro Cat, G Cat Okay, saya ambil satu uh, Iaitu U Cat lah, U Cat okay. Sekejap tuan-tuan eh Send you. So tengok eh. Bila kita dah nampak uh, bila kita dah nampak dekat UK ada momentum sell. Eh? Bermaksud Canada kuat. Bila Canada kuat, lawan dia eh, kalau UK UK USD Canada jatuh, maka CAD di sebelah kiri. Contohnya di CAD JPY. Contohnya di CAD CHF. Dah tentu buy. Nampak tak? Bila kita ada UKAT bacaan momentum sell dan re-entry sell, kita tahu di KJPY nak buy sebab dia ada momentum buy dan re-entry buy. Ha, tu cara dia macam tu. macam macam saya tengok uh, tadilah dekat uh, GBPUSD, GBP USD, GBP JPY dengan Euro GBP. Tu sebab tuan-tuan trade currency ni dia tak pening sangat. Tak perlu tengok banyak macam. Kalau katakan kata kita trade saham kita kena buat combo banyak, lagi banyak kena buat. Saya tahu ramai tak tak termampu nanti. Saya pun tak terlagak. Tapi dengan dengan currency kita tengok nampak pun kita dah nampak. Kita dah nampak peluang. Bila kita ada re-entry sell di UCAT, maka re-entry buy di CAT JPY. Jadi kita buka CAT JPY. ha, mana CAT JPY? Hmm. Okey, tuan-tuan nampak. Ha, tengok. Tuan-tuan nampak tak? <laughs> nampak tak kau sampai? Nampak tak market dalam volume? Macam saya beritahu. Bila ada market dalam volume di timeframe kecil, maka di timeframe besar ada apa? Ada re-entry. Inilah kau sampai. So kawasan kau sampai ni kat mana? Ni lah kawasan dia sekarang. Ni. Ni. Ni lah kawasan dia. Ha? So itu mengakhiri kita punya webinar petang-petang ni. So moga moga tuan-tuan dah mula nampak sedikit demi sedikit. Nak nampak lagi banyak sekali lagi tuan-tuan. Saya akan ulang ulang dan ulang. Mesti buat homework. Saya dah tunjukkan cara saya buat. Tuan-tuan boleh gunakan apa yang saya tunjukkan ni. Dia takkan dapat semalam tuan-tuan. Eh, macam kawan-kawan saya beritahu dulu ketika saya belajar, Putra Jaya tidak terbina dalam satu malam. Kita faham eh? Ah, jadi nak berjaya bukan satu malam. Tapi tuan-tuan tak bermula dengan yang pertama sampai bila pun tuan-tuan tak akan berjaya. Right? Saya dah tunjukkan caranya. Saya tak boleh paksa tuan-tuan. Tuan-tuan kena -tuan paksa diri sendiri. Kalau nak berjaya, Ini aku kena buat. ini aku kena buat. Eh, tunjukkan pada diri sendiri tuan-tuan boleh buat. So insyaAllah uh, maklum-maklum ini membantu, memang membantu kita uh, dan memang terbukti lah. Dan uh, selamat berjaya uh, untuk trade. Eh? InsyaAllah. Uh, nanti kalau dah terfikir ada soalan lain, eh, terus terus post dekat grup. Tak ada masalah. Post dekat grup. Bila-bila ada free, saya akan jawab. Okay. Baik okay, tuan-tuan. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye.